السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Hadirin mukminin, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati dan diberkati, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sangat-sangat bersyukur pada malam ini dengan izinnya, pertolongannya dan kehendak Allah, kita dapat untuk menyambung semula kelas dan kuliah kita pada malam ini. Alhamdulillah, ruang dan peluang untuk sama-sama kita melangkahkan kaki menuju ke masjid, duduk sebentar mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, merupakan sebahagian daripada nikmat yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita sebagai muslim mukmin. Mudah-mudahan kita doa agar nikmat ini berkekalan. Kita akan meneruskan bacaan kitab kita Al-Kabair berhubung dengan dosa-dosa besar yang dikarang oleh Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah, dan kita sampai kepada dosa besar yang berikutnya, Al-Kabiratu Al-Khamisatu Wal-Arba'un, dosa besar yang ke-45. Dosa besar yang ke-45 yang disenaraikan oleh muallif, penulis ataupun pengarang kitab kita. Apakah dosa besar itu? Dosa besar yang ke-45 yang diletakkan oleh pengarang kitab ini, adamul amal bil ilm. Adamul amal bil ilm. Dosa besar itu adalah tidak beramal dengan ilmu yang dimiliki. Adamul amal, maksudnya tak ada amal, tak ada amalan, tidak beramal dengan ilmu yang dia belajar ataupun dia dengar, yang dia miliki, dia tidak melakukan atau menunaikan, melaksanakan ilmu tersebut. Dimasukkan oleh pengarang kitab kita ini termasuk daripada dosa besar. Maksudnya orang yang ada ilmu ni, kalau dia tak beramal, dia mengetahui sesuatu perkara tersebut, dia belajar, dia dengar, dia baca, sampai kepadanya hujjah, telah sampai kepadanya perkara pengetahuan tersebut, ilmu tersebut, dan tidak ada halangan ataupun uzur untuk dia tidak melakukan perkara tersebut. Dia berkemampuan untuk melakukan perkara tersebut, tetapi dengan sengaja, enggan, dia tidak melakukan amalan itu dan tidak menunaikan ilmu yang dia belajar itu dianggap sebagai dosa besar. Termasuk daripada perbuatan dosa. Jadi orang yang ada ilmu tak beramal ni, dia berdosa. Dan kita akan tengok apa dalil dan huraian yang dibawa oleh para ulama berdasarkan kepada dosa yang kita sebutkan tadi. Sebab itu tuan-tuan, pertama
jelas kepada kita bahawa tuntutan dalam agama ni dia kena belajar. Dalam hadis yang selalu kita dengar, talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu wajib kepada setiap orang yang bergelar muslim. Itu tingkatan yang pertama. Peringkat yang pertama, dia kena menuntut ilmu. Tak ada alasan. Jahil itu suatu dosa. Kalau dia membiarkan diri dia dalam kejahilan, dia tidak berusaha untuk menuntut ilmu, tak keluar untuk menuntut ilmu, dia berdosa. Sebab dalam agama memang diperintahkan untuk menuntut ilmu. Al-Quran dan hadis menyuruh. Bahkan dalam hadis yang kita baca tadi, faridah, dia termasuk daripada benda yang wajib. Mengikut kemampuan lah. Jadi kita kena keluar menuntut ilmu, kena keluar mengaji, kena pergi cari ilmu. Itu wajib berdasarkan kepada kemampuan dan keadaan kita lah, kan? Bukanlah maksud semua ilmu tu wajib untuk kita belajar. Perkara yang wajib ni umpamanya seperti fardu ain, berhubung dengan akidah, berhubung dengan salat, rukun iman yang 5 tu, rukun iman yang 6, rukun Islam yang 5 tu kita wajib belajar. Selepas daripada kita memperolehi ilmu, kita sampai kepada peringkat yang kedua. Setelah kita belajar, kita faham, kita kena menunaikan tanggungjawab kepada ilmu itu dengan kita beramal. Tetapi seseorang yang mengumpul ilmu, dia kumpul ilmu, dia belajar dan dia mengetahui tentang perkara tersebut, sama ada benda yang disuruh atau benda yang dilarang. Dalam agama ni dia ada dua lah. Satu suruhan, satu lagi larangan. Dua-dua tu termasuk daripada perkara yang ada dalam agama. Sama ada satu benda yang Allah Ta'ala suruh dan satu benda yang Allah Ta'ala larang. Okey, dia dah tahu. Sampai kepada peringkat yang kedua, dia wajib untuk beramal. Kalau dia tak beramal, dia tak menunaikan hak dan tanggungjawab itu, maka pengarang kitab kita ini membawakan perbuatan tersebut sebagai berdosa. Dia berdosa. Jadi mungkin tuan-tuan kata, kalau macam tu, lebih baik untuk selamat, biarkan dalam kejahilan. Biar kita tak tahu daripada kita tahu. Membiarkan sengaja, tanpa sebab, tak ada alasan untuk dia menuntut ilmu, dia tak pergi mengaji, itu juga sebenarnya asal kepada perbuatan yang dianggap sebagai berdosa. Maksudnya kalau satu orang tu ada kemampuan, ada peluang, ada ruang, dia tak pergi mengaji, dia berdosa. Bukan maksudnya masuk universiti dan sebagainya tu, tak. Maksudnya pergi mengaji. Pergi dengar majlis ilmu, pergi belajar benda-benda yang wajib, berhubung dengan salat, perkara yang setiap hari dia buat, berhubung dengan hukum hakam syarak, perkara yang mesti dia ketahui sebagai seorang Muslim, dia kena pergi mengaji. Jadi tuan-tuan yang pergi mengaji ni, mengeluarkan diri tuan-tuan daripada orang yang berdosa. Jadi daripada jahil, kita pergi mengaji, kita jadi orang berilmu. Kita dah keluar dari satu dosa. Kemudian tuan-tuan, ada bebanan pula kepada orang yang berilmu ni. Talibul ilm ni, orang yang menuntut ilmu ni, tullabul ilm. Penuntut ilmu ni dia ada tanggungjawab dia yang kedua, yang kalau kita tak buat, jatuh berdosa, iaitu kita tak beramal dengan ilmu tersebut. Kemudian dia kata, dia bawa hadis yang pertama daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhraja Muslim wa ghairuhu annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, dia kata telah dikeluarkan oleh Imam Muslim dan yang selainnya bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini antara dalil, keterangan yang menunjukkan bahawa sesiapa yang ada ilmu tetapi tidak beramal ni, beratlah kedudukan dia. Sebab itu tuan-tuan, kita takut. Orang yang ada ilmu ni, dia ada satu ketakutan, dia ada suatu kerisauan. Sebab apa? Dia risau dia tak beramal atau dia tak buat apa yang dia tahu.
Dia tak buat apa yang dia cakap. Dia tak buat apa yang dia ada ilmu tentangnya. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bawa doa ni yang mana kita selalu bacalah, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ambil yang tu dulu. Dia kata yang dalil yang pertama ataupun keterangan yang pertama, hujah yang pertama, Nabi sendiri berdoa agar Allah melindungi dirinya daripada yang pertama, a'udzubika. Nabi minta berlindung daripada ilmin la yanfa', ilmu yang tidak bermanfaat. Apa kaitan, apa makna ataupun apa hubung kait ilmu yang tidak bermanfaat dengan dosa tak beramal dengan ilmu? Dosa kita tadi apa dia? Seseorang yang ada ilmu tak beramal, dia berdosa. Tuan-tuan tengok satu orang tak salat, dia tahu kewajipan salat, dia berdosa. Tuan-tuan tahu satu orang tu dia mengumpat, mengata dan sebagainya, dia tahu kata benda tu haram, dia tak buat, dia tak tinggalkan benda tu, dia berdosa kerana dia tak beramal dengan ilmu dia. Dia tahu tentang tuntutan salat berjamaah, dia tak ada alasan, dia tak ada uzur, dia tak mari salat berjamaah, dia berdosa. Sebab dia tahu ada tuntutan untuk mari salat berjamaah, ada suruhan, dan dia tak ada uzur, kan? Tak ada alasan untuk dia tak mari. Salat Jumaat umpamanya, kan? Sekarang ni salat Jumaat di negeri kita semua wajib mari, tak ada halangan. Jadi siapa yang tak mai berdosa. Siapa yang tak mai salat Jumaat berdosa. Pasal apa? Pasal tak ada alasan. Dia kena mai, kan? Jadi kalau dia tak mai, dia berdosa kerana benda tu termasuk daripada perkara yang wajib. Cuma dalam hadis ni dia kata min ilmin la yanfa', daripada ilmu yang tak bermanfaat. Okey, apa kaitan ilmu yang tak bermanfaat dengan tak beramal dengan ilmu? Okey. Secara mudahnya tuan-tuan, ilmu yang tidak bermanfaat apabila dihuraikan oleh para ulama dapat kita faham dengan dua makna. Ilmun la yanfa' tu dapat dipahami dengan dua maksud. Dan tuan-tuan lepas daripada subuh, tuan-tuan baca doa apa? Kalau tak baca doa ni, mesti baca doa tu. Lepas daripada subuh, sunnah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, rizqan tayyiba, amalan mutaqabbala. Lepas daripada subuh, zikir yang Nabi baca lepas daripada subuh, daripada salat subuh ataupun zikir pagi, Nabi minta ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat. Okey, kata para ulama, ilmu yang bermanfaat ni kita boleh faham Nabi tak mau ilmu yang tak bermanfaat ni dengan dua maksud. Maksud yang pertama, ilmu tu sendiri ilmu yang la yanfa', ilmu yang tak ada faedah, seperti ilmu nujum, ilmu tilik nasib, ilmu-ilmu ataupun kita panggil pengetahuan yang haram. Ilmu ni tak bermanfaat lah. Seperti yang ilmu perbomohan, apa lagi yang ilmu yang tak bermanfaat, ilmu nak mencuri, ilmu juga tu pengetahuan juga, tapi benda yang tak bermanfaat. Ilmu nak bohong orang, ilmu nak perkena orang, kan? Ilmu-ilmu yang tak bermanfaat. Okey, pengetahuan ilmu tetapi benda tu salah, haram, berdosa, dia tak bermanfaat. Satu lagi maksud ilmu yang tak bermanfaat apa dia? Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan tak tahu sesebahagian benda bagus. Tuan-tuan tak tahu sebahagian benda, tak tahu sebahagian perkara sebenarnya itu satu benda yang baik, kan? Banyak benda yang kita tak tahu sebenarnya bagus, kan? Ada ilmu-ilmu yang kalau kita tahu buang masa, mengarut, lara, tak guna, tak bermanfaat, tak menambahkan iman, tak memberikan apa-apa keuntungan kepada kita, kita tak biasa tahu, kan? Banyaklah benda, kan? Seperti ada orang kata macam mana nak buat ayat ketum bagi kuat, kan? Tak tahu pun tak apalah, kan? Tak ada manfaat, dan benda tu termasuk daripada, kan? Dan tuan-tuan tengok sekarang, tuan-tuan duk pergi ambil suntikan vaksin, kan? Suntikan vaksin,
Sebelum tuan-tuan punya suntikan vaksin, ada satu ilmu. Dia panggil suntikan juga. Kan? Yang ni juga satu ilmu. Bukan sebarangan boleh suntik yang geng-geng dadah ni. Kan? Jarum mana nak cucuk, macam mana nak cucuk, silat cucuk mati. Itu pun ilmu. Tapi benda yang tak bermanfaat. Kan? Ilmu apa? Berjudi. Berjudi juga ada ilmu. Bukan sebarangan. Judi, macam mana nak berjudi, nak main kad, nak main apa, ada jenis tikam macam tu kan. Yang ni ilmu yang tak bermanfaat. Jadi tuan-tuan tak payah belajar, tak payah duk ambil tahu, dan tak payah duk, orang kata apa, sibukkan dengan ilmu yang tak bermanfaat ini. Okey. Yang kedua, yang fokus kepada perbincangan kita, yang dimaksudkan dengan ilmu yang tak bermanfaat ini juga kata para ulama, apa dia? Ilmu yang berguna, ilmu-ilmu yang baik, termasuklah perkara yang paling utama ilmu agama, tetapi tidak bermanfaat dengan makna ilmu itu tidak bermanfaat lisahibihi, kepada pemiliknya. Jadi dua makna. Satu, ilmu itu sendiri tak berguna, ilmu itu sendiri tak bermanfaat, ilmu-ilmu yang salah, ilmu-ilmu yang karut. Yang kedua, ilmu itu bagus, ilmu itu bermanfaat, ilmu itu baik, ilmu agama, ilmu keduniaan, ilmu perniagaan, tanaman, pertanian, tetapi dia tak bermanfaat. Bukan ilmu tu, dia tak bermanfaat kepada kita. Tuan-tuan dapat tak? Maksudnya ilmu tu tak bermanfaat kepada kita. Macam mana yang dikatakan tak bermanfaat kepada kita tu? Apabila kita tak beramal dengan benda tu. Macam contoh mudah lah, kan? Tuan-tuan ada suatu benda di rumah, ada TV, tapi tak tengok TV tu. TV ada tak? Tak tengok. Maksudnya TV tu tak bermanfaat lah, pasal tak digunakan. Jadi dalam bahasa yang paling mudah nak faham, ilmu yang tak bermanfaat kepada tuannya, pemiliknya, siapa, bagaimana? Ilmu yang dia tak guna. Dia tak guna kan? Tak guna ilmu tu maksudnya tak bermanfaat. Tuan-tuan ada duit banyak, guna tak? Tak guna. Macam tuan-tuan duk marah kat masjid, duit banyak, kan, contoh duit masjid banyak tapi tak guna, tuan-tuan akan kata apa? Tak ada guna, tak ada manfaat. Saya sedekah duk biar banyak, tak guna. Pasal apa? Gunalah, orang bagi suruh guna. Nampak? Jadi ada manfaat tak sedekah tu? Ada manfaat tak duit yang banyak tu? Tak bermanfaat pasal tak guna. Bila guna baru dia bermanfaat. Jadi sebab itu maksud Nabi, aku berlindung daripada ilmu yang tidak bermanfaat, kita boleh faham dengan dua makna. Satu makna, kita tak mau ilmu-ilmu yang tak berguna, ilmu-ilmu yang salah ni minta dijauhkan pada kita. Minta kita tak terlibat dan kita tak masuk campur dalam ilmu ni. Yang kedua, kalaulah kita ada ilmu, minta ilmu itu bermanfaat apabila kita amal dengan ilmu itu. Dapat? So tuan-tuan boleh tanya diri tuan-tuan, termasuk saya. Ilmu yang tuan-tuan dengar daripada saya, daripada ustaz-ustaz lain, daripada TV, daripada Facebook, daripada mana-mana kuliah, daripada banyak sumber yang tuan-tuan baca dan sebagainya. Bukan kata sumber tu masjid saja, banyak macam sumber. Ilmu itu duduk dalam kategori mana? Kalau kita nak kata ilmu tu bermanfaat, nombor satu, dia mesti berguna untuk kita. Saya bagi contoh macam ni ya. Satu orang jatuh dalam sungai, dia tahu berenang tapi dia tak berenang. Dia duduk tunggu orang pergi selamat. Dia jatuh, dia berjalan-jalan, dia jatuh. Dia tak berenang. Dia marilah pertahanan awam, selamatkan dia. Mujuklah dia selamat. Kalau dia tak selamat, lagi teruklah. Lepas tu orang tanya, kenapa hang tak berenang? Tahu dah berenang? Tahu? Kenapa tak berenang? Malah tunggu dah mereka nak main. Mereka pun main sekejap lagi, aku berenang. Penat letih dah mereka nak main, tunggu. Kita kata Isyam ni betul-betul tak guna kan. Tak ada manfaat. Atau orang ada kereta kan. Ada kereta dia main basah naik motor hujan. Dia main masjid basah naik motor. Kita kata pasal apa yang naik motor hujan? Bukan ada kereta. Ada. Bukan kata sebiji, 3 biji. Pasal apa yang naik motor? Sayang kereta kan. Biar pergi tak apa kan. Kena. Kita akan kata apa? Cerdik. Kita kata orang macam ni cerdik, ada kereta tapi naik motor basah.
masjid. Kereta dia bungkus, dia tak lah rumah dia. Nampak tuan? Jadi ada manfaat tak? Kita kata apa? Balik pergi jual buang lah. Kalau tak mau guna. Ini yang kita tak sedar. Sejauh mana manfaatnya ilmu itu kepada kita. Sebab itu Al-Imam Muhammad bin Idris, Al-Imam Syafi'i, ada satu kata-kata dia yang sangat masyhur, yang selalu kita dengar orang sebut. Al-Imam Syafi'i dia sebut perkataan ni. Dia kata apa? Al-ilm laisa al-ilm. Dia kata laisa al-ilm ma hufidha. Al-Imam Syafi'i yang kita kata imam besar, alim, dia kata apa? Dia kata ilmu itu bukan apa yang kamu hafal. Imam Syafi'i kata ilmu itu bukan apa yang kita hafal, bukan apa yang kita tahu. Dia kata laisal ilm ma hufidha. Dia kata kita tak anggap benda itu ilmu. Kita tak anggap benda itu sebagai benda yang berguna. Apa yang kita hafal. Kita hafal banyak, ingat banyak. Ilmu kita, macam komputer tu, penuh kita punya memori. Tapi kata Al-Imam Syafi'i itu bukan lagi ilmu. Sekadar menghafal, sekadar mengingat, sekadar mengetahui, laisal ilm. Itu tak dikatakan ilmu. Tapi ilmu itu ma nafa'a. Al-Imam Syafi'i kata yang dikatakan ilmu, dia nak pergi jadi kepada makam ilmu yang kata ilmu itu apa yang memberi manfaat kepada kamu. Tuan-tuan hafal doa tapi tak pernah baca. Tapi tuan-tuan hafal tapi tak pernah baca. Hafal doa masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Hafal tak? Hafal. Baca tak? Tak. Baca ke tak? Tak. Jadi ilmu tak? Kalau ikut pandangan Al-Imam Syafi'i, dia kata tu bukan ilmu. Pasal apa? Pasal takat hafal tapi bila nak masuk tak baca sampai ke sudah. Masuk masjid, Allahumma ftah li abwaab rahmat. Baca tak? Tak baca. Zikir pagi petang baca tak? Tak baca. Jadi semua yang kita tahu, yang ada dalam kepala kita, doa-doa, zikir-zikir itu, kata Al-Imam Syafi'i, itu bukan ilmu. Kerana ia tidak memberikan manfaat kepada kamu. Sekadar knowledge, sekadar memori, sekadar satu benda yang kamu tahu, tetapi dia tidak memberikan apa-apa kesan dan juga amalan. Kan? Nampak tuan-tuan? Okey. Hadirin mukminin. Jadi dalam bab ini, kita mesti mengetahui bahawa orang yang ada ilmu ni, dia ada beberapa kategori. Orang yang ada ilmu ni, dia ada beberapa kategori lah. Dan tuan-tuan jangan lupa, di antara orang yang paling teruk diazab di dalam akhirat esok, di dalam neraka, seperti mana dia bawa hadis yang kedua, penulis kita bawa, kita baca, dia kata yuja'u birrajuli yawmal qiyamah fayulqa finnar fatandaliqu aqtabuhu fayaduru biha kama yaduru himar birahah fayajtami'u ahlun nar alaihi fayaqul. Dia kata ada satu orang laki-laki yang dicampak ke dalam neraka, kemudian ususnya terkeluar dan dia berpusing di dalam neraka tu. Satu pemandangan yang cukup menggerikan. Kemudian semua ahli neraka yang duduk dalam neraka tu mari tanya dia, hang punya dosa ni apa dia? Satu laki-laki yang perut dia terborai, usus dia terkeluar dan dia duk berpusing di usus tu kan, macam kaldai duk berpusing tu. Orang tanya dia, apa dosa hang di dunia dahulu yang sampai Tuhan azab hang dengan siksaan yang sangat dahsyat ni? Kata dia apa? Dia kata, ya fulan, ma sya'nuka? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Dia bertanya dekat dia, hang dulu ni bukan orang yang bagus ke? Orang yang suruh orang buat baik, orang yang larang orang buat jahat. Pasal apa yang hang kena azab teruk sangat ni? Nampak? Dia ada ilmu. Maksudnya orang ni ada ilmu. Pasal apa? Pasal dia di dunia dahulu suruh orang buat baik, larang orang buat jahat. Nak suruh orang buat baik, kena ada knowledge, kena ada ilmu. Tapi pasal apa hang jadi macam ni? Kata dia, kuntu amurukum bil ma'ruf. Aku dahulu di dunia menyuruh kamu melakukan kebaikan, wala atihi, tetapi aku sendiri tidak melakukannya. Wa anhaakum 'anil syarr, aku melarang kamu daripada melakukan kejahatan, wa atihi, tetapi aku sendiri melakukannya. Nampak artinya ilmu tadi bermanfaat dah untuk dia? Tak. Pasal apa? Dia suruh, dia sendiri tak buat. Dia larang, dia sendiri yang langgar. Ada tak guna? Tak guna.
Ada tak baik untuk dia? Tak baik. Walaupun kita tengok mungkin dia hebat, pada zahir kita dia bagus, hakikatnya benda tu tak berguna langsung untuk dia. Nampak tuan-tuan? Sebab itu ada hadis yang saya nak kongsi malam ini daripada Abu Musa radhiyallahu an. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini hadis Abu Musa. Pasal itu ada orang ni dia banyak jenis tau. Ada orang ni dia orang lain boleh tumpang tapi dia sendiri itu tak berguna. Untuk dia sendiri tak berguna. Tapi untuk orang lain dia bermanfaat. So kita tengok kita dalam grup mana. Abu Musa kata, Nabi sebut, "Mathalu ma ba'athani Allahu bihi minal huda wal ilm, kamathalil ghaithil kathir, asaba ardan, fakana minha naqiyatun, qabilatil ma' fa'ambatatil kala wal ushbal kathir." Ini grup yang pertama. Nabi kata, perumpamaan ilmu yang Allah hantar aku, maksudnya hidayah, ilmu yang Allah hantar aku ni, dengan kamu semua ni yang dapat hidayah ilmu ni ada beberapa jenis. Orang yang dapat ilmu ni ada beberapa kategori. Yang pertama, Nabi guna analogi. Analogi maksudnya Nabi bagi perumpamaan. Satu, orang yang umpama hujan, ni jenis orang ni. Hujan yang turun menimpa bumi, ardan. Hujan turun, hujan itu umpama ilmu lah. Hujan itu seperti ilmu. Hujan itu seperti hidayah. Dia turun, dia kena bumi. Bumi yang pertama, dia menyerap air dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Ini kategori yang pertama. Dia menyerap air untuk dia dan dia menumbuhkan tumbuh-tumbuhan di atas dia, di atas tanah dia untuk manfaat orang lain. Nampak tuan-tuan? Itu kategori yang pertama. Wa kanat minha ajadib amsakatil ma' fanafa'a Allahu biha an-nas fasharibu wa saqaw wa zara'u. Adapun yang kedua ni, hujan turun tetapi dia tak serap air itu. Dia keras. Dia hanya menakung air itu untuk orang minum, untuk orang ambil daripada tanah dia. Tapi untuk dia sendiri, dia tak jerak. Nampak? Dia berbeza dengan yang tadi ni. Turun, dia serap dan tumbuh untuk orang lain ambil manfaat. Yang kedua, turun, dia tahan air itu. Orang lain ambil air itu. Orang lain boleh minum. Orang lain boleh bercucuk tanam. Tapi dia sendiri tak jerak masuk air itu ke dalam tanah dia. Kemudian kata Nabi SAW, wa asabat minha ta'ifatun ukhra innama hiya qi'an la tumsiku ma'an wa la tumbitu kala. Nabi kata adapun yang ketiga ni, yang mana tanah yang keras, tanah qi'an, la tumsikul ma', dia turun hujan, dia tak tahan. Yang tadi tahan, yang kedua dia keras, air itu lalu. La tumsikul ma' wala tumbitul kala, tak tumbuh tumbuhan dan dia tak tahan air. Untuk dia pun tak ada, untuk orang lain pun tak ada. Fadzalika mathalu man faqiha fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allama. Kemudian Nabi kata, demikianlah perumpamaan dengan orang yang mengambil ilmu dan agama ini, ada yang belajar dan mengajar untuk dia dan orang lain. Ada juga yang untuk dia tapi tidak untuk orang lain, tapi tidak untuk dia. Ada juga bukan untuk dia dan juga bukan untuk orang lain. So tuan-tuan, kita duduk dalam kategori mana? Ada orang kita tengok untuk dia tak ada, tapi untuk orang lain ada. Orang ni jaga-jaga. Pasal Nabi kata tadi, ada manusia yang diazab apabila ilmu yang dia suruh orang lain tu tapi dia tak buat. Tuan-tuan mungkin pernah dengar di dalam Al-Quran, Allah selalu ataupun kerap juga menggunakan perumpamaan kaldai. Sebab itu tuan-tuan, kita ni tajuk ni dia berkait langsung dengan saya dan tuan-tuan. Sebab apa? Kerana saya dan tuan-tuan, kita pada level yang sama, pada makam yang sama. Saya dengan tuan-tuan ni grup yang sama. Grup apa? Penuntut ilmu.
Tuan-tuan ni semua termasuk saya ni, kita penuntut ilmu. Ni kita main ni, kita menuntut ilmu. Main mengaji ni, main mendengar ilmu. Saya pun menuntut ilmu, tuan-tuan pun menuntut ilmu. Soalannya, hadis ni bercakap tentang diri kita. Soalan dia, hadis ni cakap tentang kita yang menuntut ilmu ni. Sebab itu hadirin mukminin, kalau boleh kita nak langsung kepada ayat yang tuan-tuan selalu dengar di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Jumu'ah ayat kelima. Surah Al-Jumu'ah ayat yang kelima. Saya pergi laju, tuan-tuan kena ikut pasal kita punya SOP Isyak kita kena stop. Kita kena stop. So saya nak laju, tuan-tuan kena pick up lah. Dia lama, kita kereta bila lama kita tak start, dia jam, dia sejuk. So bila nak perangat, dia ambil take time sikit, kan. Jadi mungkin kita nak panaskan ni, kita tak boleh slow-slow lah, kita kena buh gear terus, gear apa ni, gear 3, gear 4 ni. So dalam surah Al-Jumu'ah ayat 5, surah Al-Jumu'ah ayat 5, Allah Subhanahu wa taala sebut apa? Perbandingan orang-orang yang ada kitab ilmu. Dalam surah Al-Jumu'ah ayat ini merujuk kepada mathalul ladzina hummilut taurah. Dia fokus kepada Yahudi. Dia fokus kepada Yahudi yang diberikan Taurah. Okey? Allah kata kemudian mereka tidak menyempurnakan tanggungjawab dan tugas tersebut. Okey, ahli kitab ni siapa dia? Tuan-tuan jangan main-main. Ahli kitab, bila dia sebut ahli kitab, orang yang knowledgeable, orang yang ada ilmu. Sebab itu dalam Quran bila dia sebut ya ahlul kitab, ini ranking bukan ranking cokir ni, bukan ranking biasa-biasa ni. Ahlul kitab, orang yang ada ilmu. Sebab itu di kalangan ahlul kitab, ada yang masuk Islam seperti Abdullah ibn Salam. Sebelum daripada itu ahlul kitab yang terkenal siapa dia? Yang Nabi SAW pergi jumpa, Waraqah, dan dia masuk Islam. Nampak? Jadi tuan-tuan, ini di kalangan ahlul kitab, kan? Okey. Quran kata, dia kata yang ni cakap tentang Yahudi. Quran ni bila dia sebut tentang kaum tertentu, dia bukan fokus kaum tu je. Tuan-tuan ingatkan dia punya prinsip dan tafsir ni. Kita akan ambil umum cerita. Turun dekat siapa tak penting. Yang penting cerita tu tentang apa. Tuan-tuan kena ingat kaedah ni. Kaedah dia turun dekat siapa tak penting. Cerita tu tentang apa. Okey? Sebab kita nak ambil cerita tu, bukan kita nak ambil kat siapa dia turun tu. Okey. Cerita ni berkaitan dengan orang yang ada ilmu tapi tak guna ilmu tu. Tak kira lah Yahudi ke, Kristian ke, siapa ke, ada ilmu tak guna. Macam kita bincang tadi lah, tak ada manfaat. Allah kata, samalah golongan ini seperti kaldai. Kaldai dalam bahasa Arab atau dalam budaya Arab, bila dia guna perumpamaan kaldai, orang Melayu kalau nak habaq binatang yang bodoh, binatang yang teruk, dia kata lembu. Kita punya budaya lembu lah. Hang ni bodoh macam lembu. Tapi Arab dia nak guna perumpamaan, dia nak kutuk atau dia nak cela satu orang, dia guna kaldai. Kaldai ni binatang yang memang teruk lah. Dari sudut bunyi pun dia bunyi teruk. Bunyi kaldai bisa dengar. Pasal itu Quran kata seburuk-buruk bunyi apa? Sautul hamir. Bunyi kaldai. Jadi dalam ayat ni Allah kata siapa yang ada ilmu tapi tak berguna, tak bermanfaat seperti kaldai yang membawa kitab-kitab yang besar. Tetapi kalau nak banding kaldai dengan manusia, kaldai ni dia lebih baik sikit. Pasal apa? Pasal apa tuan-tuan? Kaldai dia tak tahu. Dia punya persamaan apa dia? Okey. Tuan-tuan dengar. Kaldai dengan manusia yang ada ilmu yang tak guna ni, persamaan dia apa? Persamaan dia ilmu tu tak bagi manfaat. Persamaan dia tang tu. Kaldai dia bawa kitab ada manfaat tak? Tak ada. Kaldai yang bawa kitab banyak. Arab bila dia nak bawa barang dia akan bubuh. Kaldai ni hang bubuh pilah apa pun dia akan bawa. Kan? Buh peti air ke, buh mesin basuh kan, rumah atas bukit tu, dia pun nak naik dia bawa kaldai lah. Kan? Subuh atas kaldai ni dia bawa. Ada manfaat ada untuk dia? Tak ada.
Samalah macam manusia yang ada ilmu tapi tak guna, ada manfaat. Cuma teruk lagi kita ni pasal apa? Pasal kaldai memang dia tak tahu apa dalam kandungan kitab tu, dan kitab tu tak bagi manfaat. Sekurang-kurangnya dia ada excuse. Betul tak? Dia ada alasan. Pasal apa hang tak bermanfaat kitab ni? Pasal aku tak tahu apa dia, konten dia aku tak tahu. Tapi kita lagi teruk daripada kaldai kerana kita tahu konten kitab. Kita tahu maksud kitab. Kita tahu apa yang ada dalam kitab. Kita lagi teruk daripada kaldai lah kalau kita nak bandingkan. Nampak? Ha? Hadirin sidang muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab itu kita boleh katakan orang yang ada ilmu tetapi tidak beramal dengan ilmu dia seperti kaldai yang membawa barang, yang membawa kitab, tetapi kitab itu tidak memberikan apa-apa manfaat kerana dia tak tahu apa kandungan dalam tu. Tapi kita bukan tak tahu, kita enggan seperti Yahudi tadi, kita tak mau beramal dengan ilmu tersebut. Tuan-tuan hadirin mukminin, disebut oleh para ulama, setiap benda yang berharga mesti kena zakat. Tuan-tuan tengok semua benda yang berharga dalam Islam mesti kena zakat. Okey, emas ada nilai tak? Bernilai, dia ada zakat. Tuan-tuan perhati sifat kepada benda yang kena zakat ni, benda yang ada nilai, value. Sebab itu kadang-kadang benda tu tak kena, baju tak kena zakat. Tapi tanah, rumah, duit, barang emas, tanaman, binatang ternakan kena zakat tak? Pasal apa? Pasal benda tu ada value, ada nilai. Dia memberikan hasil. Kata para ulama, setiap benda yang ada nilai, value mesti kena zakat. Benda yang paling bernilai tentulah ilmu. So ilmu tu benda yang bernilai. Jadi bilang ilmu tu benda yang bernilai, dia mesti kena zakat. Tuan-tuan bisa tanya tak? Tadi kita kata semua benda bernilai kena zakat. Apa zakat ilmu? Zakat emas, kita tahu macam mana nak bayar. Zakat tanaman, tahu macam mana nak bayar. Zakat ternakan, kita tahu macam mana, berapa ekor, daripada berapa ratus ekor, berapa ekor kita tarik. Zakat wang fitrah ke, zakat apa, semua kita tahu macam mana nak bayar. Zakat ilmu macam mana? Pasal ilmu benda bernilai, ilmu kena keluarkan zakat. Para ulama kata setiap orang yang ada ilmu seperti orang yang ada harta. Orang yang ada harta kena bayar zakat. Orang yang ada ilmu kena keluarkan zakat ilmu. Zakat ilmu nak bayar macam mana? Kata para ulama, cara nak bayar zakat ilmu adalah dengan beramal dengan ilmu tersebut. Jadi siapa-siapa yang beramal dengan ilmu yang dia ada, dia telah menjelaskan zakat ilmu dia. Dia telah menjelaskan tanggungjawab dia kepada ilmu tersebut. Jadi siapa-siapa yang himpun ilmu tapi tak beramal, dia macam himpun harta tak bayar zakat. Dia punya contoh macam tu. Nak bagi tuan-tuan faham, orang yang himpun harta tak bayar zakat berdosa tak? Berdosa. Harta tu nanti akan hempuk dia. Harta tu nanti akan belik dia. Harta tu nanti akan dicairkan dan bakar dia. Itu yang kita dengar. Orang yang ada harta tak bayar zakat. Orang yang ada ilmu tak beramal, samalah seperti orang yang ada harta tak bayar zakat. Dan tuan-tuan juga tentu ingat hadis yang selalu kita baca, sebahagiannya dah hafal. Hadis riwayat Al-Imam Tirmizi daripada Abu Barzah Al-Aslami tu, yang Allah Ta'ala akan tanya 4 perkara daripada anak Adam bila kita berdiri di hadapan Allah, wa yus'al an ilmihi fima fa'al. Allah Ta'ala akan tanya tentang ilmu yang kita ada, fima fa'al, ke mana kita amalkan ilmu tersebut. Hadirin mukminin, bagus orang kita. Bagus apa? Bagus dari sudut semangat dia sebarkan ilmu. Bagus. Sebab itu kalau tuan-tuan tengok grup-grup WhatsApp, memang kita dapat satu mesej sampai berpuluh kali. Hadis kelebihan Zulhijjah, hadis tentang keutamaan hari Arafah. Kan tuan-tuan tengok kan, ada sesetengah orang yang memang konsisten, hari-hari dia akan buat hadis. Bagus ya. Dari satu bab, dari satu sudut, bagus. Semangat menyebarkan ilmu, semangat berkongsi ilmu, bagus. Kita pun kadang-kadang mati bah kawan ni. Awak, pasal hari ni tak dapat lagi mesej daripada dia.
Salam subuh. Saya pun tak tahu mari mana kan. Tiap-tiap hari salam subuh. Penuh WhatsApp hang dengan salam subuh, salam lohor, salam asar, salam maghrib, salam isyak. Kan? Salam sehari 5 kali. Tak apalah, biar pilah kan. Semangat. Hantar hadis ni, hantar hadis ni kan. Patullah ni dah ada satu semangat tapih dulu. Tapi baguslah. Cuma tuan-tuan, kita dalam ghairah berkongsi ilmu, dalam ghairah kita berkongsi hadis, ada tak kegairahan yang sama untuk kita beramal? Ia bukan sekadar lepas tanggungjawab kita. Selesai, aku dah share dah hantar pergi kat grup aku dah, selesai. Tak. Itu sebahagian daripada tuntutan kita sendiri tu. Saya bagi contoh, nanti akan sampai hari Arafah. Hari Arafah. Yang kita semua tahu hadis tentang kelebihan berpuasa pada hari Arafah. Ini pun sebahagian di kalangan kita dah puasa awal Zulhijjah, bagus. Walaupun tidak ada puasa khusus 1 Zulhijjah, 2 Zulhijjah tu tak ada lah. Cuma dalam hadis tu dia sebut 10 hari yang paling baik Allah suka, kita puasa. Baca Quran pun boleh. Dan tuan-tuan, apa sahaja amalan yang tuan-tuan buat dalam 10 hari ni dilipat gandakan. Tuan-tuan semayang zuhur 10 hari ni tak sama dengan tuan-tuan semayang zuhur sebelum tu. Dia punya pahala. Qabliyah zuhur tak sama dengan qabliyah zuhur sebelum ni. Dia punya gandaan dia tu. Bagus. Kita semua pakat beramal. Tapi ada orang dia kongsi hadis tapi dia sendiri tak buat. Ini juga satu persoalan. Kan? Lagi bagus dia kongsi SOP. Masjid telah dibuka. Kuliah telah dibenarkan. Dia dulu yang hantar. Kita pun dapat daripada dia. Kan? Tapi dia sendiri tak mai. Ini satu bala. Sebab tentu apa tujuan kita kongsi? Untuk bagi orang tahu. Adakah ilmu itu sekadar tahu? Kalau ilmu itu sekadar tahu, apa beza kita dengan ahlul kitab? Kalau ilmu itu sekadar mengetahui, ahlul kitab tahu. Ahlul kitab tahu tentang Nabi Muhammad, alladzina atainahumul kitab yatlunahu. Mereka yang diberikan kitab kenal Nabi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal Nabi. Tapi apa yang membezakan kita dengan ahlul kitab? Mereka tidak beramal dengan ilmu. Ahlul kitab dicela. Yang tuan-tuan duk baca ghairil maghdubi alaihim, yang dimurkai itu pasal apa mereka dimurkai? Kerana mereka tidak beramal. Sebab itu hadirin mukminin, sebagai penangguhan kepada kuliah kita pada malam ini, telah masuknya salat Isyak. Ingat tuan-tuan, memiliki ilmu sahaja tidak menyelamatkan kita. Tuan-tuan ada kapal tak naik, selamat tak? Tak selamat. Tuan-tuan ada baju safety, tuan-tuan ada mask tak pakai, selamat tak? Tak selamat. Itu perumpamaannya. Sekadar memiliki ilmu belum selamat. Sehinggalah kita beramal dengan ilmu itu, barulah dikatakan dia ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita terselamat daripada dosa ni. Jangan main-main orang berilmu tu berdosa lagi tuan-tuan, sehinggalah dia beramal dengan ilmu tersebut. Aqulu ma sami'tum astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.